Hello, Assalamualaikum ya. Hari ni festival puasa. Amin minta maaf tak dapat balik sebab tahun ni PKP. So Amin buka puasa dengan kawan semua. Nanti bila ada rezeki Amin balik jumpa ya. Silah ya. Assalamualaikum. Bye. Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya. Hello, Assalamualaikum ya. Hari ni festival buka puasa. Amin beli nasi ayam. Nasi makan nasi buka ayam. Silah ya. Amin beli kawan-kawan ni. Amin gerak dulu ya. Okay, Assalamualaikum. Okay, jom makan. Apa puasa ni? Tapi ya. Soalan tiga ni macam mana? Aku tak faham lah. Yang ni kau tengok kat sini. Aku buat mungkin kita tukar dia kepada disk. Lepas tu, disk tu kalau tak dalam tafrin. Dalam tafrin ni kalau nak pakai, kena import pandas. Bila kau dah tukar dalam tafrin, kau nak pin bagi lawak, kau ikut ni, tablet. Lepas tu panggil function tablet ni, kau letak data frame dalam dia. Lepas tu kau pin lah. Nanti akan kau ajar dia ni. Oh, ish, pening ah. Boleh rest 5 minit dulu ah. Nanti kita sambung balik. Ya tu, jom lah rest. Boleh. Assalamualaikum ayah. Hari ni Amin ada discussion dengan kawan. Lepas tu ada beberapa soalan tak dapat jawab. Lepas tu dia orang minta take 5 break. Sebab tu Amin nak solat ayah ni. Okay lah ayah. Amin nak masuk discussion balik ni. Bye. Aku pergi kau ayah putri lah. Kau memang nak ayah tu. Hari-hari kau ayah ke? Gila tu. Mana ada tu. Weh Man, ada pitik SOP raya tu. Cuba kau buka. Jom, ada berita penting. Dua hari lepas saya dah umumkan bahawa kerajaan tidak akan lagi membuat PKP, iaitu menyekat pergerakan rakyat. Dari segi pergerakan, tidak ada lagi istilah menyekat pergerakan daerah ke daerah ataupun negeri ke negeri lagi. Yeay! Hello, Assalamualaikum ayah. Amin ada berita baik ni. Amin balik tahun ni raya. Nanti Amin pergi lawat ayah eh. Nanti kita jumpa tau ayah. Okay, bye bye. Assalamualaikum. Kekalkan hidrat bersama Yos.
Hello, Assalamualaikum Ayah. Amin dah beli baju Melayu dah Ayah. Warna biru. Warna biru kan warna favourite Ayah. Tapi Amin tak dapat beli songkok lagi. Amin still mencari lagi songkok. Okay lah Ayah. Bye. Assalamualaikum. Cik, ni sebenarnya nombor arwah ayah saya. Saya pun tak tahu nombor ni dah orang lain guna. Saya minta maaf ni cik. Okay cik. Okay cik. Okay, saya minta maaf cik. Sewindu sudah, ku tak mendengar suaramu, ku tak lagi lihat senyumanmu yang selalu menghiasi hariku. Ternyata belum siap aku. Assalamualaikum Ayah. Hari ni Amin ada discussion dengan orang. Hello, Assalamualaikum Ayah. Hello, Assalamualaikum Ayah. Hari ni festival puasa. Hello, Assalamualaikum Ayah. Amin dah beli lagi Ayah. Lepas tu ada beberapa soalan kat bawah. Kau ni memang anak ayah. Agak-agak kau ayah. Kau menghilang dari pandanganku. Oh, tak tahu kini kau di mana. Hello everyone, my name is Amrul Hadi bin Al-Hari. I am the director, editor and also the videographer for this movie. In this movie, my character was as Mirul, and throughout this course, I learned the importance of having a good cinematography and how this could affect your movie. I hope you guys enjoy it. Thank you. Bye-bye. Hi everyone, my name is Naim and I am the main character, which is Amin. What I've learned in this video is the most exciting part is to produce the lighting and how to be an actor. I hope you enjoy this video. Yes, thank you. Hi everyone, my name is Nur Hassan. I'm playing Ehsan. From this course, I learned a lot of new things ranging from drawing storyboard and how lighting and music can elevate our storytelling. I hope you enjoy the movie. Thank you. Hi, my name is Haikal. I played the role of Carl in the movie. So throughout this course, I get to know the perspective of filmmakers in terms of how they make the movie much more fascinating to watch. Hope you enjoyed our movie. Thank you. Hi, my name is Afiq Asman in Anak Ayah.
Throughout this course, I have learned a lot of things. One of them is about transition and how to apply them in this project. Hope you enjoy our movie, and bye!